Najib Razak menegaskan tidak pernah meminta kesnya digugurkan melalui pengaruh politik. Susulan dakwaan beliau ada memberikan akuan berkanun menyokong Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri dengan syarat kes tidak diteruskan. Semalam, menyusuli pendedahan seorang bekas ahli majlis kerja tertinggi UMNO sendiri, Anwar yang juga ketua pembangkang mendakwa, Najib ada memberikan SD menyokong beliau menjadi Perdana Menteri dengan syarat tersebut. Kenyataan itu menyokong dakwaan dibuat oleh Tajuddin Abdul Rahman baru-baru ini bahawa beliau saksi UMNO menghantar SD menyokong Presiden PKR itu kepada Agong. Najib bagaimanapun mempertikaikan dakwaan bahawa Anwar mendapat sokongan secukupnya untuk menjadi Perdana Menteri. Beliau menambah Anwar sebaliknya cuba membuktikan sokongan kepadanya melalui undian di Parlimen dengan menggagalkan undi Belanjawan 2021. Pada November 2 tahun lalu, pembangkang tiada sokongan cukup untuk mengadakan undian belah bahagi terhadap Belanjawan 2021 di peringkat dasar. Ketika itu, undian belah bahagi dikatakan akan menguji sokongan di Dewan Rakyat kepada Perdana Menteri ketika itu, Muhyiddin Yassin.